Okey, uh, <coughs> tak pula ada dua orang ni okey Zarif, Zarif dengan Nadia boleh dengar eh? Boleh. Boleh. Eh? Okey. Tak pula dua orang tak apa saya rekod je ni nanti yang lain boleh tengok rakaman Okey, jadi untuk hari ni tak uh, tak banyak saya tak banyak bercakaplah. Okay, uh, hari tu sebelum ni kita tengok yang fasa-fasa uh, pembangunan atau cara yang tiga fasa yang pertama ni kita sudah cover eh dulu sebelum ni minggu lepas lah. Okay, analisis masalah uh, reka bentuk atau cara dengan pengekodan, coding lah. Uh, yang hari ni kita tengok ni je, dua ni je. Yang ni pengujian dan penyahpijatan ni dengan dokumentasi. Boleh nampak aiskrim ni? Boleh. Boleh. Okey. Jadi pengujian dah punya. Jadi maksudnya kat sini kita dah buat kita dah tahu masalah tu apa, kita dah reka a uh, formula ke apa ke, kita dah buat sikit uh, coding, lepas tu kita nak test coding kita tu sama ada berjaya ke tak. Uh, dan last sekali kita nak dokumentasikan, kita nak kumpulkan hasil kita tu untuk didokumentasikan. Okey, tu je jadi hari ini kita nak uh, tengok fasa yang keempat ni. Okey, fasa pengujian dan penyah pijatan dan dokumentasi. Okay, kita tengok apa yang uh, berlaku hari ni. Okey. Oh. Okay. Jadi yang ni kita sudah analisis masalah selesai. Hmm, pengujian awal Okey pengujian Kita nak test Kita punya kod kita tu Okey ke Tak okey ke Ada masalah ke ha. Okey Fasa yang keempat uh, Sekejap Oh ada satu lagi Wanadera Eh uh, Okey Eh sebelum ni Subjek apa sebelum ni Matematik Matematik ramai ramai jugalah orang ada tematik. Tutorlah. Dah. Game dah. Game sekarang kita nak test kita punya coding. Kita nak test nak try uh, coding. Tapi dalam fasa ni banyaklah dia punya mungkin ada error ataupun kesalahan-kesalahan tertentu lah, oke. Okay? Jadi dalam fasa ni, kamu akan jumpa tiga ralat ini. Ha, kalau ada masalah, kalau tak ada masalah tak keluarlah benda error-error ni nanti kita tengok apa maksud error tu Dia punya paparan yang di screen tu dia keluar macam mana ha, Biasanya ada tiga ralat lah ha, Tiga ralat, tiga jenis ralat yang ni yang akan keluar dalam Bila kamu run kamu punya program kamu Okay Jadi ralat yang pertama tu dipanggil panggil ralat syntax Syntax error, yang kedua ralat Masa larian, run time error, yang ketiga ralat logik logical error. Nanti setiap satu ni saya akan tengok kita tengok contoh teruslah kan senang sikit kalau baca ni mungkin panjang ni. Kita tengok contoh apa maksud setiap ralat tu. kamu boleh tengok muka surat berapa ni? Ya dari jadual warna purple ni. Okey muka surat 9 buku teks kamu tu. Ah di muka surat 9 eh. jenis-jenis ralat ni sekarang kita nak test ni ya, test kita punya program tu ada masalah apa eh? ada masalah ke ok ke line clear ke ha. jadi yang pertama ralat syntax ha, ralat syntax ni dia punya macam mana dia, macam mana kita tahu dia ralat syntax dia akan keluar uh, error lah contohnya ha, dalam kita punya coding nanti tu dia punya apa ni atur cara tu kan eh? ha, di sini kita terlupa letak tanda macam ni hashtag tu Ha, ini, ini sebenarnya penulisan komen ni Ayat ni, atau cara bagi mengira Luas dan perimeter sebuah padang bola Maknanya ni adalah Kita punya masalah besar kita kan Tapi kita nak buat dalam uh, Kita punya software tu Dalam uh, Penulisan kita tu, masa kita type tu kena ada Tanda komen, tanda hashtag Hashtag kan, macam ni lah Ha macam ni, hashtag ha, Jadi terlupa, bila terlupa letak Dalam dalam uh, Software tu dia akan keluar error lah. Ha, mungkin nanti bila kamu try nanti baru kamu tahu lah macam mana dia punya keluar tu. Dia punya uh, cara dia keluar tu macam mana. Tapi dia akan keluar error lah. Ha. Yang kedua kalau kita tengok kat sini apa lagi masalah dia. Uh, sekarang kita bincang pasal ralat sintaks Eh. Contoh terus lah eh. Contoh saya tunjuk contoh terus lah. Jadi yang ni ada tanda pembuka macam tanda pembuka kata tu eh. Tanda pembuka kata tu dia bila kita buka mesti ada penutup dia. Ha, mesti penutup dia Tapi dia lupa ha, Bila lupa letak penutup tu Maka dia akan ada ralat lah Maknanya error lah ha, ni, Tiada tanda petik Tanda yang penutup kata Yang dua koma kat atas tu Di sini tak ada kan Di sini ok, yang ni ok Ada pembuka ada penutup ada ha, Di sini pembuka ada tapi penutup tak ada ha, Bila penutup tak ada Semua yang lain tu semua warna hijau Kalau kamu perasan semua warna hijau Ha, kalau kita tutup Macam ni kan, dia ada buka, dia ada tutup Makanya yang sekitar ini adalah yang warna hijau tu ha, Yang lain di luar dia tu warna hitam ha, Tapi kat sini, kalau tak ada Penutup tu, semua yang lain selepas dia Semua warna hijau, maksudnya semua itu adalah uh, Dia punya string dia ha, Nanti kita tengok ha, Ok, string dia Maksudnya semua itu diang, dianggap sebagai satu String Tapi tak payah bimbang dulu, nanti bila sampai masanya nanti kita baru kamu boleh nampaklah okey okey yang kedua ralat masa larian ni runtime error ni macam mana ralat runtime error ni biasanya ah biasanya kesilapan berlaku dalam pemboleh ubah okay, contoh ini contoh yang kita sudah bincang sebelum ni eh ah ha, contoh yang kita bincang hari tu kita nak kira luas dan perimeter padang bola betul kata kan eh, mengira luas dan perimeter padang bola eh. Kalau tak silap cikgu lah. yang minggu lepas punya eh jadi semua coding ni berdasarkan kepada cerita yang minggu lepas midalah. Okey. Ha jadi kat sini kalau uh, luas dia panjang darab lebar kan sepatutnya lebar. Ha, lebar kan sini. Tapi di sini dia tulis tinggi. Ha, tinggi eh. Jadi kat sini dia, dia sudah bagi tahu panjang itu, dia sudah bagi tahu dia punya a uh, masukkan panjang. Kalau lebar dia punya ni arah dia masukkan lebar. Tapi tinggi tak ada. Jadi kita tak istihar pun tinggi tu apa. Jadi tiba-tiba keluar tinggi kat sini kan. Eh. Ha, tiba-tiba keluar tinggi kat sini. Jadi dia akan jadi ralak. Ha, ralak itu dinamakan sebagai ralak uh, runtime error. Maksudnya ralat masa larian lah. Jenis kedua Eh. Sepatutnya di sini adalah perkataan lebar eh. Ha, di sini perkataan lebar baru dia okey. Tak ada error lah. Okey. Ha, yang ketiga, okay, ralat yang ketiga, ralat logik. Ha, ni memang paling senang lah. Ralat logik ni kalau kita ada uh, apa ni formula, contohnya mengira luas ke, mengira perimeter ke. biasanya ralat logik ni dia melibatkan uh, operasi. Kalau tersalah tulis, ha, uh, dia uh, apa ni? Uh, secara logiknya tersalah lah dia punya pengiraan dia. Ha, begitu je sebenarnya. Jadi luas, Okay, rumus luas kalau segi empat dia adalah panjang darab lebar. Luas padang bola. Padang bola bentuknya segi empat kan? Jadi panjang darab lebar. Betul lah. Eh panjang darab lebar. Ha, yang tadi di sini ralat dia ni sepatutnya di sini lebar kan? Ha, di sini lebar. Tapi ralat yang ketiga ni ralat logik ni maksudnya dia tekankan kepada yang formula. Dia punya operasi dia. Kalau panjang darab ni okey sudah kat sini memang okey. Okey kalau perimeter. Panjang kan? Lah. Sepatutnya di sini tanda apa? Yang kita bincang minggu lepas. Ni sepatutnya tanda apa kat sini? Betul ke tanda tanda star? star? Star, tu maksudnya darab eh? Ha, dalam programming star tu maksudnya darab eh? Sepat, sepatutnya tanda apa kat sini? Kalau kita bincang minggu lepas, sepatutnya tanda apa kat sini? Ah, ha, tengok balik dia punya situasi minggu lepas. Kalau kita nak kira perimeter, kita perlu tulis tanda kalau cikgu tarik balik dia punya minggu lepas punya tu sepatutnya tanda ha, tengok balik dia punya rumus perimeter ha, ni okay, panjang darab lebar ni darab eh okey sudah ni perimeter adalah panjang tambah ha, okey dalam kurungan panjang tambah lebar tutup kurungan baru darab kat luar darab dengan dua jadi sepatutnya di sini tanda tambah okey tanda tambah jadi, kita tengok balik tadi. Okey, sepatutnya sini tanda tambah. Ha, jadi, kalau buat darab juga, maksudnya di situ kesalahan uh, ataupun ralat itu adalah ralat logik lah. Ha, sepatutnya tanda tambah. Jadi, apa-apa yang melibatkan kesalahan menggunakan operasi tolak tambah darab bahagi itu, kalau salah tulis, maka ralat itu dipanggil ralat logik. Ha, Okey. Ralat logik. Okey. Jadi itu berkenaan dengan ralat-ralat yang dalam fasa pe pengujian dan penyahpepijatan eh. Fasa yang keempat. Eh, setakat ni okey ke bercerita tentang ralat? Okey kok. Ralat ni kamu boleh baca sendiri je jenis-jenis ralat. Saya cuma bagi intro lah. Yang selebihnya nanti kamu boleh baca sendiri sebab kalau baca semua ni tak sempat ni panjang ni. Ah, ha, okey. Boleh eh. Kita ada ada ke ni. Boleh. Boleh. Kan boleh baca kan pandai baca kan? Okey, jadi kita tengok yang seterusnya. Yang ni saya tak nak cerita yang ini kamu boleh sebab dia melibatkan praktikal nanti kita akan tengok semasa kita buat projek nantilah. Okey. Dia ada kerja khusus ni kan. Jadi ini saya skip. Okey, saya akan terus masuk pada fasa dokumentasi. Okey, ni yang last sekali eh. Lepas kita test kita punya kod coding kita tu, kod kita semua okey, semua ralat-ralat sudah dibetulkan, maka kita akan pergi ke fasa terakhir iaitu fasa dokumentasi. Okey, dalam fasa ni, ha, kita nak dokumentkan kita punya hasil lah lebih kurang macam itulah. Maknanya kita nak buat pelaporan, eh bukan pelaporan, kita nak uh, mendokumentkan kita punya hasil atau cara eh. Okey, fasa dokumentasi ada dua uh, dalam uh, dalam fasa ni Okey, dokumentasi tu ada dua jenis lah. Satu dipanggil dokumentasi dalaman. Satu lagi dipanggil dokumentasi luaran. Jadi dalaman dengan luaran. Ha, okey, dokumentasi. Kalau dokumentasi dalaman ni, okey, dia lebih kepada macam kalau kamu programmer, kalau kamu buat programmer, dia lebih kepada programmer dia nak uh, sharekan ataupun dia nak paskan dia punya uh, program dia tu kepada sesama programmer. Ha, macam tu. Maksudnya antara programmer orang yang buat program dengan orang lain yang buat program. Maknanya antara programmer dengan programmer lah. Ha, senang cerita lah. Okay. Kenapa? Apa tujuan dia? Ha, sebab sebab kalau dia paskan kepada programmer lain dia punya tujuan dia untuk mem membaikilah ataupun untuk menambah baik program-program yang sudah dibuat oleh programmer yang sebelum ni lah. Ha, jadi untuk me, itulah untuk apa ni sharing kan untuk membangunkan me ataupun me, memudahkan penyenggaraan sesuatu aplikasi atau atau cara. Ha, okay. Okay. Kalau dokumentasi luaran ni maksudnya programmer tu dia bagi uh, ataupun dia dokumentkan dia punya hasil tu untuk kegunaan pengguna ataupun untuk pengguna akhir. Ha, bukan untuk programmer lain. Tambah baik. Ha, untuk pengguna akhir. Ah ha, macam kita lah, macam kita beli barang kan. Adakah ha, dokumentasi luaran tu macam seolah-olah kamu beli barang. Contohnya kamu beli barang elektrik eh, beli uh, apa ni beli striker, ke, beli handphone ke kan. Bila kamu beli handphone, ha, kalau kamu perasan dalam kotak tu dia ada manual, betul. Ada manual pengguna eh? Betul kan? Ada manual kan Maksudnya car, uh, Dalam maklumat dia Mungkin dia kata Charge bila Berapa lama kena charge Apa model telefon Apa uh, dia punya apa Capacity bateri dia Berapa RAM dia punya uh, Memory ah ha, begitu Okey ha, Jadi itu Sebenarnya daripada Programmer Kepada pengguna akhir Kita lah tu Pengguna akhir tu Haa Okey kita semua lah Pengguna akhir tu ha, Dia antara programmer Orang yang buat program Dia bagi kepada Pengguna akhir Ha, ini dokumentasi luaran. Tujuan dia untuk kita gunalah apa yang sudah dibuat, dibuat itulah supaya kita boleh guna phone tu. Ha, jadi dokumentasi luaran ni ha, dia ada dua pula. Dalam dokumentasi luaran ni ada dua. Satu dokumen uh, dipanggil dokumen pustaka, satu lagi dia panggil panduan pengguna. Ah ha, inilah yang dia kata yang saya kata tadi tu. Panduan pengguna tu yang dalam bahasa Inggerisnya macam dipanggil user manual eh. User manual, panduan pengguna. Ha, dalam panduan pengguna ni lah yang kita beli barang tu ada kan benda ni. Panduan pengguna. Ha, okay. Kalau dokumen pustaka ni dia lebih kepada tentang uh, dia punya coding lah ataupun uh, algoritma tu eh. Dia pada kod-kod lah. Coding eh. Dua-dua ha, ni dia, dia beri pada pengguna akhir lah Tapi tujuan dia bukan untuk tambah baik Macam dokumentasi dalaman tu dia antara programmer dengan programmer Maknanya orang yang buat program kepada orang lain yang buat program ha, Dia untuk tambah baik Ataupun untuk uh, sharing Ataupun menambah baik lah Tapi kalau dokumentasi luaran ni Dia bukan untuk tambah baik Dia hanya untuk beri panduan cara menggunakan sahaja ha, Sebab dia bagi pada pengguna Macam kita kan Kita beli barang kita nak tahu macam mana fungsi dia je ha, Kita tak nak tahu program ni buat macam mana Apa nak tambah baik tak perlu tahu ha, Macam tu itu dipanggil dokumentasi luaran okey jadi ini saya tak ceritalah yang teknik-teknik semua tu saya ceritakan secara kasar dia punya fasa dia sahaja okey yang ini uh, Ini ni contoh dokumen pustaka ini dokumentasi yang luaran tadi kan ha uh, jadi dalam uh, dokumentasi luaran tadi tu ada dua jenis kan tadi dipanggil dokumen pustaka maknanya ada coding lah ada algoritma dalam tu uh, dia ada coding dia macam ni okay. kalau dalam uh, satu lagi panduan pengguna ha, panduan pengguna tu kita biasa kalau beli barang beli handphone ke apa dia ada manual kertas manual yang tebal tu jarang orang baca kan ha, macam, macam ni lah maksudnya ada arahan dia tekan apa download apa install apa ha, okay. jadi ini adalah uh, panduan pengguna contoh dia lah banyak lain barang lain dia punya panduan manual dia ataupun uh, panduan pengguna ataupun user manual eh Ha jadi itu adalah uh, apa ni uh, fasa dokumentasi. Ha okey fasa dokumentasi. Jadi tanpa membuang masa hari ini tidak ada banyak benda kena buat hanya perlu contoh pelaporan. Ini sebenarnya uh, contoh pelaporan untuk menyelesaikan masalah yang minggu lepas punya. Ha minggu lepas punya kita me, kita di apa ni kita belajar tentang ataupun kita menyelesaikan masalah mengira luas dan perimeter kan eh? mengira luas dan perimeter padang bola mana tadi dia punya dia punya ni eh contoh pelaporan muka surat 19 ah ha, muka surat 19 eh. Ha okay. Jadi contoh pelaporan ni, ha, masalah kita sekarang adalah membina atau cara mudah bagi mengira luas dan perimeter sebuah padang bola. Jadi uh, dalam uh, apa ni dalam masalah kita ni, kita kamu kena buat pelaporan keseluruhan. Maksudnya daripada fasa 1, okey analisis masalah sampai fasa yang paling last sekali dokumentasi. Ha jadi yang hari ni punya tugasan sangat simple. Uh, saya mahu kamu salin saja contoh pelaporan ni eh. Uh, okey contoh pelaporan ni salin saja di muka surat 19 ni kan. Dia sampai muka surat 22 kalau tak silap saya. Ah uh, fasa dokumentasi ni eh. Ah uh, yalah sampai muka surat 22. Ah uh, okey jadi semua yang sudah saya cerita daripada minggu lepas tu Hai daripada minggu lepas tu dari uh, fasa analisis masalah, fasa reka bentuk dan atur cara kan. Ha, Sampailah ke fasa dokumentasi hari ni tu. Ha inilah dia punya pelaporan dia, pelaporan keseluruhan dia. Ha pelaporan keseluruhan dia lah. Jadi bila ada soalan, ada masalah, ada uh, situasi yang dibagi, kamu kena selesaikan masalah. Inilah Uh, contoh atau contoh pelaporan daripada fasa 1 sampai lah fasa yang kelima yang kamu kena buat lah. Uh, Okey. Jadi uh, untuk peringatan juga sebenarnya uh, masa apa ni? Masalah ataupun soalan dia soalan yang sebelum ni tu eh yang padang bola tu mengira luas dan perimeter. Jadi contoh pelaporan ni dia berdasarkan soalan itulah. Ha, uh, tengok balik muka surat berapa tu yang dia ada lukisan padang bola tu mengira luas dan perimeter. Okey. Ha, jadi itu uh, tugasan hari inilah okey. Jadi kita uh, bila kamu salin contoh pelaporan tu jangan salin je. Maksudnya kamu cuba kaitkan dengan apa yang kita sudah bincang minggu lepas. Di manakah fasa-fasa itu? Maksudnya Contohnya kalau dalam fasa reka bentuk atau cara ni Di sini kita akan uh, start membuat formula lah Untuk mengira luas, mengira perimeter ha, tu dalam fasa reka bentuk atau cara Dalam fasa uh, apa lagi Fasa pengekodan ni mana kita buat coding dia Kena ada input, proses, output ha, okay. ha, Dia punya input dia apa, proses dia macam mana Output dia apa, hasil dia ha, Dan seterusnya lah Okay boleh, jadi ni untuk hari ni lah Ada sebarang uh, pertanyaan Kalau uh, ok Kamu hands up Macam ag agak laju lah sebenarnya Saya saya bercakap ni supaya cepat sikit uh, Apa ni Cepat sikit, kamu boleh selesaikan awal lah kerja ni okay ada soalan tentang ni Tentang fasa yang hari ni fasa pengujian dan penyah pepijatan sama fasa apa apa tu, tu lagi dokumentasi okey kalau okey okey eh jadi uh, siapa lagi ni wan nadira okey Sorry eh, kalau saya sebut nama, kadang-kadang nama tu bukan nama kamu kan, nama ibu bapa kan. Saya tak, belum lagi ingat lah, nanti bila buku sekolah mungkin boleh ingat lah nama. Nadia, okey Nadia. Okey. Okey, jadi nanti uh, jangan lupa bila kamu sudah siap nanti boleh send gambar uh, PM secara personal pun boleh. Okey, sebagai bukti ha, lepas tu baru kamu isi link kehadiran. Okey, link kehadiran sama je eh dengan yang minggu lepas. Kita pakai link yang sama je. Saya saya sudah ubah tarikh dia. Kamu tinggal klik saja link kehadiran tu ataupun saya share sekarang lah Saya belum lagi forward eh benda tu kan. Eh. Ha, cuma tak ada markah eh bahagian markah Okay bahagian markah uh, buat tanda dash ya eh? uh, buat tanda dash saya ubah saya dan saya taiklah sekarang ni dan guna tanda dash untuk ruangan markah. Ah, okay, saya sudah post di grup kamu. Uh, kalau tak ada masalah, kita boleh stop kat situ eh. Okay. Jadi uh, cuba dulu buat tu. Ada sebarang masalah boleh tanya lah eh. Okay. Jadi sekian untuk kali ini. Uh, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.